bersama-sama dengan kepimpinan kita dan juga hasrat. Maka dapat kita bersama-sama hadir dalam majlis bagi meramaikan persaraan Panglima Tentera Laut Malaysia yang berbahagia dan semangat Tansri Dato' Sri Dr. Aziz Jaafar. Majlis pagi ini adalah penghargaan serta ucapan terima kasih yang tidak terhingga pihak kerajaan negara dan termasuk juga masyarakat dalam daerah maju ini dan termasuk saya sendiri atas segala khidmat bakti dan pengorbanan yang telah dicurahkan dengan penuh dedikasi oleh Yang Berbahagia Tan Sri. Yang Berbahagia Tan Sri mempunyai rekod perkhidmatan yang sangat cemerlang dalam Tentera Laut Diraja Malaysia, iaitu selama 41 tahun. Yang murah dan umur yang panjang.